Hello guys, finally singa tau de jakol sana suka ha. Dikinnya cekapan cek ni singa mu. Hei, kuskan suci uju. Pian kini ya mu. Hei, cina di mamu budak pajam uje. Ina cek tau jakol sana benga bagan iko. Cina ni nga. Mai bakal nikubadi saku nikubadi yan. Angan jakol saku di nika. Ikna rembayang tan di otnak hina de. Hei, what? Cas. Jakol saku de. Ak, di don gil mon. Di bani knuk na de. Di bangas. Mo dongas ha. Kagaban gil mu. Oh, eh. Aku je, aduh je. Hari bija kau letak hina. Ini betul membes kau tu. Betul membes. Ini anak kau dia tu. Letak bija kau. Neng pelajari mo, neng pelajari sen. Kau tunggu inga. Aduh kau macam on nak kau ke? Bagan tu ujuk, macam ujuk. Angin bagan on. Bagan tu angin bija kau inga. Mo. Mencak susah kan tigun. Ini getal kau video na. Subscribe kalau like kalau share kalau tak ke video jual jual ni aibo masih jual macam video aku kisah siapa kau ni yang nak dah udah mo ini dia masih awak nak semua saya yang tunggu kan tunggu di sini lah bicara orang ku terong ah timnya ini tiku yang mo angjong ini bagan ku tak tak jual tak tak jual ha ini nasib cuma tu tunggu aku dah. Wah, ini cuma tu pun terus. Ya, ini tu macam ber, ini cuma tu pun terus nak cung. Ya, ini tak bisa pakai dalam air yang cium lah. Ayah, tak. Ya, ini juga cium pernah yang. Sekarang aku kira, bahkan betam ya, hai. Oh, los kacuk. Makalin. Aku kira kanan. Ya, macam macam kira ber. Kira dua bisa aku nak cung, bisa mamu selalu bayar bisa aku nak cung bahkan tiga bila aku nak bine, anak cung shortnya. Ya, aku tak lama ni memang nak bayar. Ya, aku hajirah. Eh aku tak clear kira ya bini rik jak maya ni bo, iya ni bo tak clear ini kala ya. Agi bija call saya ingat saya tahu deh. Tengok, ada kini mana cik lau tunggu inga. Tengna, ya orang mandi orang tunggu. Huh, tengna, tengna ni tak naik bajak. Aye, ni an bagan orang bicara kue tamang nam, maya, kue na pangsa mup ni cinta tunggu ada, antang deh. Wina paksa aku dia cinta orang jujuk, mo. Jaga ibu bo. Wina paksa nak. Terjujuk. Sekarang kami tiba gue rikik nang jam jujuk. Yang ni important. Ayuh gue, mai bok barang kubu uprak nang jam ah. Cakap barang kuba. Ayuh gue cak airi ni ke cakap kang poh uprak nang jam ah. Yang awak bagan, yang ni bagan. Gue tak kerja, nang kerja. Tapi sih yang kuken. Iwal itu tak tunggu ni ba. Ada cuci nak kini kat deh. Jo, kah manjuk mungkin. Ah, bija kau betina tau. Ya, ni bo. Bija kau tiba. Aku cium kalau aku yang buat, cium kalau aku hai. Ayam ni aku cai dengok, ni aku ni, bija aku bija kerja ni. Hai misuk hai. Ketal ke video nanti mana? Ya ketal ke video nanti mana? Tahu cengah bija aku cai ngah. Ya press to press, subscribe abah bija aku video na. Sana ketal cengah manjahan, di mana bangi cai mana getok rata, di mana cengah bangi bangi cai ini mana? Bija aku cai nak dah manjahan. Kalau yang ni. Dia mien dia, macam mana? Nah, benda tak, takle, di bangsa kesan petna naga, petna naga. Kenokin aku cipah jok, aku kenoka. Ya, song jangan longjok satu minit kenoka. Ya bu, woi, Cuba belum jok. Abi balik mat naya. Mat naya. Okey, cak nadi roh. Saya cak nama kalau ber. Cak temat sini. Cak teh. Yang nana cak dong kau cak ni. Cak jok mu. Cak jok pergi ke bercium cium. Hai.
ملاي وما ملاي وما طيب بوم تم تم دي بيجا هم تم دي هاي عم بيجا هم فيديو دي أنا نصتها هاد دي منا داشي سلوك أغباني دي منا داشي دي ثامو دا دي أو داشي دي سلو دا دي ثامو مو دي منا ين فيديو دي نون نصتها ها لايك كابو شير كابو نام نكام أو دي نام ربي نام نبى شير كات نام تمن جن دي منا سبورت نام تمن جن دي منا فيديو دي أنا نصتها سكان تيكون متلا باي باي. Ibak pa video niyang test kana.